Cik Imran, ada persoalan Cik Imran? Tak ada. Sekarang ni boleh faham, no? Esok kita akan guna latihan yang sama lah, no? Untuk go through dan apa ni ke topik intermediate. Kalau projek jangka pendek pun boleh guna Microsoft Project ni. Boleh. Macam saya beritahu pagi tadi lah kan. Buat wedding planning boleh. Wedding planning. Kata kalau wedding planning satu hari je kan. Yang kita tukar lah hours. Ha, nampak ni. Dia ni kita boleh tukar hours. Ni. Ni boleh tukar hours. Nak tahu tak? Nak. Kata kalau kita letak one hours. Boleh? Ha, tapi tak ni tak boleh lagi sebab kita dah set kan. Kita dah set dah. Ha, ni boleh tukar jadi hours. Week. Year. Kan? No? Projek pendek boleh guna nak monitor kan. Macam contoh pembedahan tu. Pembedahan. Kan? Ada tak dia punya rekod nanti kalau lupa-lupa nak refer. Ha, ni Tuan Amin ada tak? Recording ni ada peserta tanya ni. Encik Amirul. Encik Amirul tanya. Ada insyaAllah nanti PIB kami akan kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan melalui email link kepada video kelas kita pada hari ini, insyaAllah. Cuma akan ambil masa sedikit lah untuk proses editing dan sebagainya. Okey, baik. Ada apa soalan? Ha, lagi 5 minit untuk kita sesi bergambar. Ha, kan? Contoh macam jangka pendek tadi tuan tanya tadi kan? Tuan apa ni? Tuan Abdul Rashid. Okay, contoh macam pembedahan. Pembedahan yang untuk apa? Yang special punya pembedahan kan? Mengambil masa yang berjam-jam kan? Tak ada lah sampai 2 hari, 3 hari kan? Kan? Tapi bernilai berjuta-juta kan kos dia kan. Boleh guna untuk perancangan. Ha, boleh guna. Boleh guna kita tengok kat mana part, kat mana kritikal. Oh, sini kritikal ada usus. Ha, kan usus ni kan. Dia alat alat potong usus ni terlalu mahal. Apa kita kena buat? Ha, boleh bincang kan ni. Ha, ni untuk industri ni lah. Perubatan kan. Boleh. Ha, kan boleh. Di Europe pun semua guna. Guna. Ha, untuk pertukaran organ ke apa-apa. Kan? Plastik surgery ke kan? Daripada tak lawa jadi lawa kan? Daripada tak seksi jadi seksi. Boleh guna. Semua tu melibatkan bajet lah kan? Dia nak kontrol, sebenarnya dia nak kontrol bajet dengan time. Nah, time tu lah orang tak apa, impact kepada kos. Kalau masa tu lebih, kos akan meningkat lah. Kan? Nah, time versus cost tak boleh dipisahkan. Ibarat lagu dan apa, lagu dan irama tak boleh dipisahkan. Ha, kan. Memang tak boleh pisahkan. No? Lagu dan irama. Betul. Setengah tu, setengah planner tu dia hanya buat fizikal. Tapi macam mana dia nak track cost? Oh, dia kata cost QS dia buat. Ush. Macam mana QS dia nak tahu pula fizikal? Ha, synchronization tu tak ada. Ha, jadi kat situ dah dia ada weep hole. Ha, takut reporting masa meeting tu bercanggah. Ha, berlakulah complicated issue kan. Ha, berlakulah macam-macam kan. Ha, kan. Sedangkan Microsoft Project ni dia dah boleh dah. Dia dah boleh dah. Apa ni two-way punya reporting kan. Physical versus cost. Keluar sekali dua-dua. Ha, kan. Lepas tu pula ada pula resource. Esok kita belajar resource pula esok. Ha, kan? Boleh lah? Boleh faham lah? Cik Abdul Rashid? Dan rakan-rakan lain. Kan? InsyaAllah lah kan? Kalau ada apa-apa soalan, boleh ni kan? Boleh PM tepi kan? Ada saya share link saya tu lah. Kan? Boleh PM tepi. Tanya kan? Macam saya pun ada buat khidmat juga. Macam contoh, kalau kata you all ada buat program, nak bagi eye check. Ha, kita percuma lah. Checking free of charge. Ha, checking free of charge. Tapi
apabila setelah kita dah identify apa apa sakit-sakit dia tu, apa jenis penyakit, dan kita pun beritahu ubat apa kena sediakan, beli, baru kita cah lah untuk ubat tersebut. Ibaratnya tu lah. Tapi untuk checking, free of charge. Kalau you all ada buat, you all nak bagi I check, boleh, tak ada masalah. Kan? Percuma jangan kena charge juga. Kita check free lah percuma. Tapi cuma nak perbetulkan tu. Betulkan apa yang error tu. Tu kena ni lah, kena dia ada cost dia lah, cost untuk ni lah, untuk perbetulkan program tersebut. Kalau segi checking tu free of charge saja. Sebab kadang-kadang ni bagi saya lah kan, lebih baik buat baru, lagi mudah daripada repair. Repair pening tau. Buka link dia ni, nak tutup balik link ni, saya nak ni pula kan. Kadang-kadang tas bukannya 28 tas ni, ID bukan ada 28, kadang-kadang beratus-ratus. Lebih baik buat baru. Buat baru ni lebih mudah daripada modified yang sedia ada. Tu yang kadang-kadang tu, saya dapat upah untuk buat IoT ni, ambil masa. Maksimum saya akan bagi 2 hari. 2 hari. Nak buat IoT tu, nak kena adjust balik, nak revise pun masuk. Buka balik link dia, lepas tu slot in balik yang new task. Boleh tuan-tuan? Okey, 4:30. Macam mana Tuan Emin? Saya serah kepada Tuan Emin. Okey, baik. Boleh tuan, boleh? Boleh, boleh. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Tuan Aswan. Jadi, kita akan teruskan dengan tentatif yang terakhir daripada hari ini, iaitu sesi bergambar. Cuma ada beberapa orang lagi, rakan-rakan kita yang masih belum accept invitation as panelist. Kita bagi diorang sekejap masa. Ada masa lagi invite. Okay. Tuan-tuan, apa yang masih lagi belum terima, just accept saja. Dan kemudian boleh onkan kamera. Untuk kita teruskan dengan sesi terakhir kita lah. Sesi bergambar. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh lihat di ruangan chat, boleh simpan boleh copy ke, simpan siap-siap tu link-link, contact number, media sosial semua, boleh tengok TikTok juga tuan nafsu kita. semua dah, tak kisah apa saja media sosial boleh masuk, saya masuk saya. Advance asyik ini perkembangan. Habis kan, semua kita redah. Okay, baik, saya rasa yang tak accept lagi tu memang mungkin dia tak accept lagi. Mungkin ataupun dia tak ada di depan skrin dia. Jadi kita buka kamera, kita akan buat sesi gambar sebentar. Okey, boleh tengok kamera, boleh senyum. Okey. 1, 2, 3. Okey. 1 lagi, senyum. 1, 2, 3. Terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah, selesai sudah sesi kita pada hari ini. Terima kasih kepada panel kita, Tuan Nasrul Azmi, di atas perkongsian yang sangat bermanfaat daripada pagi tadi sehingga petang ini. Terima kasih dan tahniah juga tuan-tuan dan puan-puan yang menuntut ilmu hari mulia Sayyidul Ayyam, hari Jumaat, menuntut ilmu kan. Dah Ismail Jumaat patah balik untuk sambung balik kan. InsyaAllah ada berkatnya dekat situ. Ilmu kita yang kita dapat pada hari ini dapat dimanfaatkan untuk kejayaan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya mewakili pihak MFP Academy juga memohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan, kesilapan, khilafan
sepanjang mengendalikan webinar kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam sesi-sesi webinar yang akan datang. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih semua.